Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat Hari Raya diucapkan. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin guys. Sekian lama tidak menuruni memancing tauman ni guys. Ini baru nak try. Selepas kecederaan berat ke tadi. Masih cedera lagi ni. Anda santai lah guys. Apa-apa pun nanti buat update lah. Okay guys, selamat hari raya. Maaf zahir batin guys. Masalah dan silap minta mohon dimaafi lah. Okay, jom. So, hari ni aku guna guys pining guys. Pinero size 8. Pinero size 8 dan juga Ryoku 10-20 daripada Seahawk. Seahawk 1978. Cuba gewang pun berguna ni. Guna gewang Big Strike daripada Seahawk. Tu dia Big Strike Crank. Crazy Crank Big Strike. Harap-harap ada Big Strike hari ni. Good Strike. Paper dari keren saya. Koyak mesti kok lah. Koyak stiker ke kok? Boleh? Tengok kali jangan foto. Lego ni. Aku tengah berhati dengan anak bihala ni. Tak nampak kan? Hei. Oh, sini. Macam mana balik? Tolong. Dah kena. Oh dah lucut. Aduh aku baru nak bagi tegang sikit. Okay. Oh dah kena. Kena balik. Kena. Macam mana balik? Tolong. Dah kena. Oh dah lucut. Aduh aku baru nak bagi tegang sikit. Lucut balik. Saya buat kau-kau ni takkan tak masuk. Lucut guys, tak ada rezeki guys. Penero. Dia bunyi cerit-cerit bunyi yang tadi. Aku bajet ujung sana, apa ni di sini? Ayah nak beli dia. Nak beli dia. Small baby, very nice. Oh tu. Hei, Mualin. Ketuk, boy.
sentiasa bersedia, Marik. Lari tiun. Nak serbuk. Senaru menjadi taruhan. Jangan hilang terus anaknya kecil sangat. Oh, itu dah. Macam mana tu? Langgur. Makan. Makan kuih. Makan, adik. Aku kayu sekarang ni. Kayu, guys. Tolong, adik tolong kan. Tu lah sedum mana. Dia makan lah, guys. Usia 5 okey lagi kewan ni. Kena 7-8 koyang kuat. Dia macam Mac Pepe. Please, please. Okay, mana tadi? Kalau sikit pun boleh. Sikit pun boleh, balik. Allah. Allah, akbar. Bismillah. Kena kat mana tu? Boleh tak apa? Sebaik tak besar. Allah Haikal. Sebaik tak besar. Alhamdulillah. Please, please. Lesson spinning, lesson spinning. Sikit je. Sikit je kena. Oh, dah pusing badan. Boleh ambil lah kot. Buat kan, eh. Yes. Alhamdulillah, guys. Alhamdulillah, guys. Tumbuk tangan tu. Ini tumbuk tangan ni. Ni, okay, guys. Oh, guys. Wow. Mantap sekali. Ya. Please, please. Okay, you nak tarik. Alah, sikit pun kena ni. Sikit pun nak kena balik. Allah. Allah Akbar. Bismillah. Kena kat mana tu? Boleh-boleh, tak apa. Sebab baik tak besar. Sebab baik tak besar. Aduh. Alhamdulillah. Please, please. Lesson spinning, lesson spinning. Sikit je kena, Marik. Udah dah pusing badan. Boleh ambil lah kot. Buat kan, eh. Yes.
Alhamdulillah guys. Tumbuk ke tengah tu. Ini tumbuk tangan ini. Okay guys. Come on guys. Wow. Mantap sekali. Macam nak tengok gambar ya. Tak boleh buka tau, dia dah kembang. Tak apa, biar aku nak grip dia dulu. Okay guys, tu dia gewang dia ha. Tapi muda lah, muda sikit. Mama muda ni. Papa lah ni kau ni. Oh tu dia, Spaneru 800. Dan Yoku Pining. Yes. Relax je dia, biar orang lalu sebelah. Dia tak gentar langsung. Oh tu. Alamak, asyik baik. Sebaik dia tak terperanjat. Oh tu bapak ni mak tadi. 9 kilo lah. Ni bujang ni. Cepat. Tetonggin tu kemarin. Tetonggin tu maknya. Papanya. Oh, mak terbalik lah. Kecil pula tadi dah besar. Mama dia besar. Ya Allah. Allah hai. Sekilo setengah. Aduh. Mana aku tahu dia nak makan. Ya Allah. Nampak double miming tadi kot. Satu hook je kena. So. Aku dah tak boleh dua tangan ni entok. Allah. Kacau lagi. Dia makan kepala burung guys. Kepala burung. Okey, ini Zion TDS. Discrease. Tali sol 16. So 16 sulam ni. Okay.